Ruya ke-19, BPDC 8 kali, 2 FPDC tok, FPDC 10 kali, 2 FPDC tok, BPDC 8 kali, FPDC, V-stitch, FPDC, V-stitch, FPDC, V-stitch, FPDC, V-stitch, FPDC, BPDC 8 kali, 2 FPDC tok, FPDC 10 kali, 2 FPDC tok, BPDC 8 kali, FPDC. Ulang sebanyak 4 kali. Satu chain BPDC 8 kali. Satu BPDC 2 3 4 5 6 7 8 2 FPDC tok. Buang 2, ambil sebelah, buang 2, buang 3. FPDC 10 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 FPDC tok. Buang 2, ambil sebelah, buang 2, buang semua. BPDC 8 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 FPDC 8 V stitch dalam ni, dalam lubang ni, V stitch DC, satu chain
DC. Dalam lubangnya juga. Okey. FPDC. V stitch dalam lubang ini. 1 DC, 1 chain, 1 DC, lubang yang sama. FPDC. V stitch dalam lubang ini. 1 DC, 1 chain, 1 DC. FPDC. V stitch dalam lubang ini. 1 DC, 1 chain, 1 DC, lubang yang sama. FPDC. Okey. FPDC, V stitch. FPDC, V stitch. FPDC, V stitch. FPDC, V stitch. FPDC. Maknanya ada 4. 1 2 3 4. BPDC 8 kali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, 7 8 2 FPDC tok. Buang 2, ambil sebelah. Buang 2, buang semua. FPDC 10 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 FPDC top. Buang 2, ambil sebelah. Buang 2, buang semua. BPDC 8 kali. 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8. FPDC satu kali. Okey, ulang sebanyak ulang sampai hujung. Ulang sini sampai hujung sini.